Kata baginda Rasulullah dalam hadis yang lain, takunu fitnatun, akan berlaku satu fitnah. Keadaannya, an-naim fiha khairun minal muttaji'. Bila mana fitnah itu terjadi, kata baginda Rasulullah, yang tidur lebih baik daripada orang yang berbaring. Orang kalau tidur dia pejam mata tak sedar, tapi orang berbaring dia buka mata, dia sedar. Yang tidur lagi lebih baik daripada yang berbaring. Yang kedua, wal muttaji'u fiha khairum minal qa'id. Yang baring keadaannya lebih baik daripada yang duduk. Wal qa'idu fiha khairum minal qa'im. Yang duduk lebih baik daripada yang berdiri. Wal qa'imu fiha khairum minal mashi. Yang berdiri lebih baik daripada yang berjalan. Yang berjalan lebih baik daripada yang berlari. Yang yang menunggangi berjalan lebih baik daripada yang mempercepat transport kendaraannya. Diberikan perumpamaan oleh Nabi agar supaya seseorang itu mengelakkan diri daripada fitnah yang menyentuh kepada agama di akhir zaman, yang itu adalah merupakan waktu yang menghampirkan seseorang kepada hari kiamat, agar supaya mengelakkan diri daripada penglibatan fitnah, sehingga lebih baik kamu tidur. Kalau kamu tak boleh tidur, berbaring. Kalau kamu tak boleh berbaring pun duduk. Kalau kamu tak boleh duduk, maka hendaklah kamu berdiri. Tapi jangan terus mengambil langkah terus nak join, terlibat dalam fitnah tersebut. Berapa kali bergambarkan oleh baginda Rasulullah, tidur, baring, duduk, berdiri, berjalan dan berlari. Tujuannya apa? Jangan mudah tergelincir, terlibat dalam fitnah. Ini fitnah bukan fitnah keduniaan. Fitnah menyentuh kepada agama yang dipergunakan oleh golongan-golongan yang tidak bertanggung jawab. Lalu kata baginda Rasulullah, qatlaha kulluha finnar. Yang terbunuh dalam fitnah itu, yang terlibat dalam fitnah itu, semuanya di neraka. Qatlaha finnar. Sebab apa? Melibatkan diri. Nabi suruh jangan terlibat, dia terlibat sendiri. Walaupun syiarnya adalah untuk memperjuangkan agama, bila mana tidak berlandaskan dengan landasan yang digariskan oleh para ulama yang memberikan pewaris kepada para anbiya, yang memahami maksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qatlaha finnar. Yang terbunuh dalam fitnah itu di neraka, kata baginda Rasulullah. Lalu kata baginda Rasulullah, mata ayyam, ditanya kepada Rasulullah, mata ayyamul haraj, bila perlakuan pembunuhan itu akan terjadi wahai Rasulullah, yakni fitnah itu. Kata baginda Rasulullah, hina la ya'manur rajulu jalisahu, ketika seseorang tidak merasa lagi aman dengan orang yang duduk di sebelahnya. Yakni sudah tidak ada merasa aman dengan sesiapapun juga, dah tak percaya kepada sesiapapun juga. Lalu mereka berkata, ya Rasulullah, fabima ta'murni? Ya Rasulullah, kalau aku dapat fitnah itu terjadi dan aku hidup zaman itu, apa kamu perintahkan aku untuk buat? Apa nak buat kalau fitnah itu terjadi? Kata baginda Rasulullah, ukfuf nafsaka wa yadak. Ukfuf nafsaka, tahan diri kamu, jangan terlibat, jangan keluar. Kemudian wayadak, dan tangan kamu juga. Diri kamu jangan keluar, tangan kamu pun jangan terlibat. Apa maksud tangan jangan terlibat? Jangan pegang pedang, jangan pegang senjata, jangan menggunakan alat tajam untuk terlibat dalam fitnah itu. Apa agaknya kalau dipaksa? Subhanallah, ini yang Nabi beritahukan skrip yang terjadi di kita punya zaman sekarang. Apa kata perawi hadis mengatakan, kata baginda Rasulullah, wadkhul darak, cegah diri kamu untuk tidak terlibat, cegah tangan kamu untuk tidak memegang senjata, lepas tu masuk kamu ke dalam rumah, sembunyi di rumah kamu. Nak dikatakan penakut silahkan, nak dikatakan pengecut silahkan. Nasihat Rasulullah sebaik-baik nasihat yang datang daripada beliau. Siapa yang boleh menandingi nasihat Rasulullah? Orang suruh keluar terlibat, Nabi suruh masuk dalam. Nak ikut siapa? Kalau bukan ikut sebaik-baik penasihat kepada umatnya. Wadkhul darak, kata baginda Rasulullah, masuk kamu ke dalam rumah kamu. Qal,
Perawi bertanya, "Ya Rasulullah, kalau orang itu yang terlibat dalam fitnah masuk rumah aku juga macam mana?" Yani paksa aku untuk join. Kata baginda Rasulullah, "Khul baitak." Masuk dalam bilik kamu. Tak suruh lawan Nabi SAW. Masuk dalam bilik kamu. Orang itu tanya balik, "Wa in dakhala baiti?" Kalau dia pun masuk dalam bilik aku, apa kata baginda Rasulullah? "Fadkhul masjidak." Masuk ke masjid kamu. Untuk apa masuk ke masjid? "Thumma isna' hakadha." Lalu buatlah kamu di masjid macam ni. Macam mana macam ni? Kata baginda Rasulullah, "Qabada yaminahu adal ku." Meletakkan tangan kanannya pada pergelangan tangan kiri macam ni. Untuk apa? Mengatakan Rabbi Allah, Rabbi Allah, Tuhan saya Allah, Tuhan saya Allah, Tuhan saya Allah, hatta tuktal ala dhalik, sehingga kamu dibunuh dalam keadaan kamu berucap Tuhan aku Allah. Mungkin pedang ada disimpan di rumah, mungkin pistol ada di rumah, Nabi tak suruh lawan. Kalaupun mesti nyawa harganya, serahkan itu nyawa, tapi tidak terlibat dalam fitnah. Karena terlibat dalam fitnah, qatlaha finnar, yang terlibat dalam fitnah, yang akan mati dalam fitnah itu di neraka. Lebih baik kamu dibunuh karena kamu dizalimi, kamu masuk syurga, daripada kamu terlibat dalam fitnah, kamu akan masuk dalam neraka. Siapa yang bagi nasihat kepada kita tentang hal ini kalau bukan sebaik-baik penasihat Rasulullah SAW? Dalam riwayat yang lain, Nabi SAW mengatakan kalau fitnah itu berlaku, kamu masuk dalam rumah, patahkan pedang kamu. Kenapa disuruh patahkan? Kalau tak dipatahkan mungkin terpanggil dalam keadaan tak kuat, atau orang datang nak berbuat zalim, dia ambil pedang dan akan terlibat juga, dalam keadaan terpaksa akan terlibat. Kata Nabi, patahkan pedang kamu. Tak cukup pedang disuruh patahkan, kalau kamu punya panah dan busurnya, patahkan sekali itu busur. Supaya apa? Supaya kamu tak terpanggil untuk nak menggunakan senjata untuk terlibat dalam fitnah. Ya Rasulullah, kalau mereka masuk ke tempat aku dan aku diancam oleh orang itu, apa kata Nabi? Kun ka khair ibnai Adam. Jadilah kamu macam anak Adam yang baik. Anak Adam yang dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran yang berlaku pembunuhan, siapa? Habil dan Qabil. Siapakah yang baik daripada dua anak Adam itu? Habil. Apa kata Habil? Waktu Qabil mengancam untuk membunuh, sebagai permisalan yang ingin diberikan oleh Rasulullah kepada umatnya, kalau kamu diperangkap, kalau kamu dikejar, kalau kamu dipaksa untuk terlibat dalam fitnah, diancam untuk dibunuh, jadilah macam anak Adam yang diancam untuk dibunuh. Apa yang berlaku kepada dua anak Adam? Qabil mengatakan kepada Habil, "La aqtulannak," aku akan bunuh engkau. Habil menjawab, "La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafullah." Kalau engkau hulurkan tanganmu kepada aku untuk membunuh kepada aku tak akan hulurkan tanganku untuk bunuh kepada engkau, saya takut kepada Allah. Ini anak Adam yang baik, yang umat di akhir zaman, bila mana berlaku fitnah yang mengancam sampai keadaan dipaksa untuk terlibat dalam fitnah tersebut, jadilah seperti anak Adam. Apa yang berlaku kepada anak Adam itu? Dibunuh atau tidak dibunuh? Dibunuh. Dia lawan atau tak lawan? Dia tak lawan. Ini nasihat Nabi Muhammad SAW. Fahim dong? Bukankah di zaman kita sekarang fitnah itu berlaku di mana-mana? Di zaman kita fitnahnya adalah canggih. Yang terlibat bukan hanya di negeri yang sedang berlaku fitnah,
Nabi mengatakan yang baring, yang tidur lebih baik daripada yang baring. Yang baring lebih baik daripada yang duduk. Sekarang, apakah yang digunakan untuk merekrut, menarik orang untuk datang pergi ke sana? Internet. Pergi duk tengok dulu. Iklan. Disebarkan iklan. Siapa nak masuk syurga? Orang pun pelik juga daftar. Fahimtum? Apa sebab? Al-jahlu. Dengan jahil berlaku fitnah. Dengan fitnah berlaku